Yang ayah nak tanya ni. Tanya apa? Hai, susahnya lah kalau orang yang tak faham je ni. Tanyalah pasal kita. Yalah, kita dah lama kenal. Tapi tak ada apa-apa pun. Apa-apa-apa ke? Tak faham lah. Ya Allah, kenapalah aku nak buat filem bab macam ni? Kahwinlah! Oh. Kenapa? Bila? Dalam masa terdekatlah. Sebab Dina dah sedia. Saya belum sedia lagi. Tak. Bukan. Bukan tu maksud. Lama lagi.